Assalamualaikum Vokey. Waalaikumsalam. Katanya dapat menang ayam first game. Thank you. Okay, Amila. Sis nak tanya. Amila, Amin. Sis nak tanya Vokey, apa jadi kat last circle tadi? Last circle tadi kita orang alhamdulillah kita orang dapat conquer semua bla bla. Bla umur 12 tu, bukit tu kita orang dapat conquer, lereng tu kita orang dapat conquer. So tiba-tiba last circle tu tarik ke kita orang. So orang compound yang compound 4 tu kena keluar, rumah cendawan kena keluar, yang dekat lereng tu kena keluar pergi kat bukit kita orang. Oh, okay. So memang given lah. Sebab sis pun tengok macam ni sekelek sis je dapat makan ayam ni. Kan? Okay. Apa dia? Dapat interview. Oh, dapat interview. Baiklah. Okay. Apakah target Axis hari ini? Comeback. So macam comeback daripada semalam punya game lah. Yang korang macam jarang dapat skor tu semua, kan? Comeback daripada buat kesilapan. So insyaAllah hari ni tak ada kesilapan eh? InsyaAllah tak ada. Tak ada. Okay, tak ada. Lagi satu sis nak tanya. Pasal banyak orang semualah nampak konsistensi tahap terhadap Axis Rate 1. Apakah resepi tu? Korang konsisten dia macam daripada weekday, super weekend and then sampai sekarang konsisten dia tu ada. What's the recipe, Vokey? Resepi? Resepi kebanyakan player ada. Dia ada resepi dia. Day soup. Day soup. Soup. Soup eh. Das soup. Das soup. Das soup. Kena ada das soup. First kali. Apa benda? Tak, first kali das soup tu. First kali disiplin. Kedua, attitude. Ketiga, semangat. Keempat, ego. Ego tak ada. Ego kena ada. Oh, tak ada. Ya, okay. Ego tak ada. Okey, boleh. Baik. Kelima, P. Ada tembak. Esok. Oh, gitu. Oh, so semua adalah. Semua dalam Axis Rate 1 ada. Okey, yang kepalanya awak lah. Yes. Yes, okay. Last one. Apa amaran awak nak bagi dekat team-team di luar sana? Or you have a certain team yang awak nak bagi amaran dekat? Jangan tadlak. Nanti lata. Alah, comel lah pula. Okay. Alright, so congratulations, okay. Jumpa lagi. InsyaAllah dapat menang ayam lagi, eh. Dapat menang hati awak pun okey juga. Oh, habis konten lagi lah aku ni. Sama, alright. So, okay, bye-bye, Vokey. Jom kita pergi kat Bora kat table analis. Aduh. Ada orang flashing ke? Tak ada lah macam, aduh.